Dia tak apa kan, yang penting awak tahu isi dia apa kan. Ya. Dua puluh sifat. Mana dua puluh sifat mustahil? Tadi ya? Boleh. Memang keluarkan speaker mana? Dah habis kuat dah. Selalu sebab Mu'alima guna earphone. Ya, yeah, entire screen. Kalau saya share new tabs, new tabs tu tersekat-sekat. Ya. Masih ingat lagi tahun 4 tauhid kita bincang tentang tajuk apa? 20 sifat wajib dengan mustahil. Bagus. Minggu lepas kita bincang sifat Allah, sifat apa? Siapa ingat? Sifat Qadiran. Qadiran. Okey, minggu ni siapa tahu? Kita akan bincang sifat Allah yang seterusnya sifat apa? Siapa tahu? Muridan. Muridan. Ya, muridan. Okey, jom kita tengok slide. Tak ingat, kena ingatlah sifat Allah kan? Allah kan Tuhan kita. Ya. Benda lain kita boleh ingat, sifat Allah lagilah kena ingat. Okey, kita tengok sikit. Sifat wajib dan sifat mustahil bagi Allah. Sorry, lambatlah sikit hari ni. Nain tak berapa kuat. Aik, Mu'alimah guna dua. Satu laptop, satu handphone. Ini siapa Mu'alimah? Ini sekolah Siti juga. Ini Siti Ali Kelas Seti Alam punya. Okay, kita tengok Ustazah ni punya slide. Okay. Qawluhu Ta'ala, minggu ni kita akan belajar sifat Allah, sifat muridan. Okay, Qawluhu Ta'ala muridan. Lawan kepada Qawluhu Ta'ala muridan ialah Qawluhu Ta'ala karihan. Ya, muridan ni sifat wajib Allah. Manakala karihan ini sifat mustahil bagi Allah. Siapa tahu apa erti muridan? Aha, dalam lagu tadi ada kan bagi tahu. Berkehendak. Ya, pandai. Siapa bagi tahu tu? Saiful. Saiful. Okey, bagus Saiful Islam. Ya, muridan maksudnya Allah Maha berkehendak. Kita kena tahulah sifat Allah kan. Okey, ingat ya. Qawluhu Ta'ala muridan maksudnya Allah Maha berkehendak. Okey, apa lawan kepada Allah Maha berkehendak? Karihan. Siapa tahu erti karihan apa dia? Dungu. Terpaksa. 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 Ya, terpaksa. Betul. Mustahillah Allah bersifat terpaksa.
Okey, kaunuhu ta'ala. Okey, kat sini dia Ustazah ni bagi tahu. Kaunuhu ta'ala muridan ertinya keadaan Allah Ta'ala berkehendak dan menentukan. Okey, tolong ingat ya. Apa erti muridan? Allah Maha berkehendak dan menentukan. Oh, sorry banyak pula. Okey, seterusnya. Okey. Dalil. Kita lihat dalil sifat wajib, iaitu dalil Allah bersifat muridan. Firman Allah Ta'ala. Okey, Iskandar baca ya Quran tu. Okey. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Khairin Aimi baru masuk eh. Okey, dia baca. Okey. Zul Arshi. Boleh ke Iskandar macam ke, macam tu? Iskandar dia hang. Raidatul Firdaus kenapa tu? Tunjuk mata. Ada masalah ke Raidatul Firdaus nak baca, silakan. Nope. Okey. Dia tunjuk mata dia, terkejut saya. Yang merah ke? Tu dekat skrin, dekat skrin ada. Zul Arshil Majid. Zul Arshil Majid. Fa'alul lima yurid. Al-Fatihah tadi sujunud. Okey, sadaqallah. Terima kasih. Okey, semua baca sama-sama ayat Quran ni. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Maksudnya semua orang mendalami hati maksudnya Tuhan yang mempunyai aras yang berkuasa yang berkuasa melakukan segala kehendak yang berkuasa melakukan segala kehendaknya yang berkuasa melakukan segala kehendaknya. Okey. Biasanya dalil ni, dalil Al-Quran ni sebenarnya kita lihat dalam ayat Quran tu sendiri dah. Maklumat, izinkah saya minum air? Beri, boleh. Siapa nak minum air, minum je. Tak payah minta izin saya. Baik, okay. Sepanjang kelas saya, minum. Okay, dalam ayat Quran tu sendiri dah ada dah kalimah unit kalimah kehendak tu. Maksudnya awak akan kenal. Dan ayat ingat selalu kan ingat sekarang pun dah boleh ingat selesai ayat Quran ni. Zul'arsyil Majid fa'alul lima yurid. Saya rasa semua boleh hafal dalam masa satu minit pun awak boleh ingat ayat Quran ni. Betul tak? Okey. Zul'arsyil Majid fa'alul lima yurid. Awak sebut 10 kali saya rasa dah dasar dalam kepala awak. Mana? Ya. Kau kena hafal ke? Haa, kenapa lah ayat Quran kan? Ayat yang okay. Senang-senang ni biasanya. Maima. Ya saya. Sebelum habis kelas ni boleh tak bagi kerja? Boleh, wajib dah. Memang ada kerja. Okey, seterusnya kita lihat sifat mustahil pula. Okey, lawan kepada muridan ialah kaunuhu ta'ala karihan. Apa erti karihan? Keadaan Allah Ta'ala yang dipaksa. Siapa sebut tadi? Aduh, maaf ni gangguan sikit. Okay, kaunuhu ta'ala karihan maksudnya keadaan Allah yang dipaksa. Okay, kita lajukan dia. Okay, dalil. Dalil ni adalah dalil sifat mustahil. Dalil menolak Allah bukanlah bersifat dipaksa. Okay, baca ya Quran ni. Aiman. Baca ya Quran ni. Innama. A'uzubillahi minasyaitanirrajim. Ah, left meeting, Aiman. Kenapa dia left? Okay, solihin ke solihul? Solihin, baca ya Quran tu solihin? Ya. Yeah. Okay, baca ya Quran tu. Bismillahirrahmanirrahim.
Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Sadaqallahul azim. Surah Yasin ayat 82. Maksudnya sesungguhnya keadaan kekuasaan apabila apa tu? Ia menghendaki adanya sesuatu, hanyalah ia berfirman kepada hakikat benda itu. Apa tu? Janganlah engkau, jadilah engkau, maka ia terus menjadi. Maklumat tu ada typo word. Okey, terima kasih Salihul. Okey, ayat Quran ini menindakkan, menunjukkan Allah itu bukanlah sifat dipaksa. Kan? Allah itu bersifat muridan, berkehendak. Okey, kita teruskan. Okey, seterusnya kita lihat sikit hukum. Okey, hukum beriman kepada sifat muridan. Okey, jawapannya apa? Wajib. Okey, wajib kita semua orang Islam mempercayai sifat-sifat dengan sepenuh keyakinan. Bukan sifat muridan je. Semua sifat Allah wajib kita percayai dengan penuh keyakinan. Okey, seterusnya baca dan fahami. Tak berapa jelas kan? Kabullah Maimah. Tak kabul kan? Okey, baca, fahami dan fikirkan. Jom kita fikir sama-sama. Nombor satu. Siapa nak baca nombor satu tau? Saya. Budak. Sambil dikipas tu. Alimah nak baca. Tiada sesiapa pun yang mampu menghalang semua kehendak Allah. Betul kan? Semua dah sedia maklum dia ni kan? Tidak, sebenarnya awak macam tengah karaoke lah. Okay, Balqis. Baca Balqis nombor dua tu. Nombor dua. Allah bebas untuk melakukan apa sahaja mengikut kemahuannya. Okey, bagus. Terima kasih Widat Balqis. Yang ketiga, Sinatun. Ketiga. Kita tidak boleh memaksa Allah untuk melakukan sesuatu. Ya, saya rasa semua dah sedia maklum dia ni kan. Yang pertama, tiada siapa pun boleh menghalang semua kehendak Allah, betul kan? Okay, Allah cakap masing-masing komen dan siapa pun boleh halang kan. Adalah hikmahnya setiap ujian yang Allah bagi pada kita, betul tak? Seterusnya, Allah tu bebas untuk melakukan apa sahaja mengikut kemahuannya. Ingatlah, apa yang Allah jadikan tu mesti ada kebaikan, mesti ada kemah di sebalik yang Allah jadikan tu. Yang seterusnya, kita tidak boleh memaksa Allah untuk melakukan sesuatu sebab Allah adalah sebaik-baik perancang. Kita merancang, Allah merancang, tapi Allah adalah sebaik-baik perancang. Seterusnya, okey, dia kita suruh amalkan. Jom kita sama-sama amalkan. Melazimi sebutan masyiah. Apa dia sebutan masyiah? Insya Allah. Itulah masyiah itu ialah lafaz insya Allah. Apabila berazam untuk melakukan sesuatu perkara, kita wajib sebut sebutan masyiah. Aku berazam mahu belajar bersungguh-sungguh insya-Allah dengan izin Allah. Okey. Boleh ya, jelas-jelas semua dah tahu ya. Okey, tahukah anda pergerakan bumi mengelilingi matahari telah ditentukan dengan kehendak dan izin Allah? Ya, semua dah tahu kan? Siapa Islam tahu kan? Menguap siapa Islam. Semua tahu. Ya, belajar dalam sains ya. Okey, habis dah rasanya. Okey, habis dah. Okey, jelas ke? Ulang balik. Kita nak buat lagi.
Okey, latihan. Okey, kita definitely. Okey, kita pergi kepada latihan yang gambar tadi. Dengan keluarga Mak Lima tu. Ya. Yeah. Tempat tu sangkut-sangkut dah suara semua orang. Ha, ni baru okey lah. Awak kan mute. Okey, sekarang ni. Anda awak baring eh. Kamu lihat buku latihan inovatif. Buka muka surat. 6. Okey, 6. Okay, muka surat 6 tu ada yang dah buat, mesti ada yang dah buat. Dan ada yang belum buat. Betul? Saya belum. Belum buat lagi. Saya belum. Okay, muka surat 6. Saya belum. Ya, saya baru buat sikit. Okay, tak apa, tak apa. Jom kita buat sama-sama muka surat 6 tu. Tulis sifat mustahil bagi Allah berserta erti. Kalau awak tak ingat, tak mana nak tengok. Muka surat 2. Dalam muka surat 2 ada jawapannya. Cuma ertinya kena cari. Okey, nombor 1. Apakah sifat mustahil dalam buku awak? Tulis. Nombor 1. Qawnuhu ta'ala qadiran. Okey, apa lawan kepada Qawnuhu ta'ala qadiran? Suara maklumat tak dengar lah. Saya apa dengar okey je. Okey, suara maklumat. Siapa yang tak dengar tu? Ajizan. Okey, Ajizan. Ya, betul pandai. Siapa tu? Ajizan. Alamak, sorry tak buka bahasa. Okey, boleh tulis dulu ya? Dekat buku dah, Laila. Dah tulis lah. Laila, okey. Ada buku Laila. Buka buku surat 6 Laila. Okey. Ajizan. Ain, Alif, Ja, Zain. Mana dah siap? Bagus. Alima tulis baris sekali kau. Ya, Balkis. Nombor 3 apa? Nombor 3. Jahilan. Ya, jahilan. Artinya dungu. Karoha, saya dah siap Mak Lima. Mak Lima dah siap. Dah siap, okey bagus. Okey, boleh Mak Lima tutup slide muka surat 6? Boleh. Okey, jom kita buat muka surat 7. Mak Lima kena buat sampai muka surat berapa Mak Lima? Tunggulah Mak Lima suruh. Tunggulah nanti. Nanti dah ada masa kalau tak siap lagi baru Mak Lima tinggalkan kerja. Saya rasa boleh siap kot dalam tempoh ni. Sebelum buku satu mesti awak siap semua. Soalan periksa. Soalan periksa. Okey, muka surat 7. Mak Lima periksa. Nanti ada. Ada periksa nanti bulan 3. Bulan 3? Okay. InsyaAllah. Oh ya. Yeah. Okey. Okey, boleh buat muka surat 7. Sifat wajib dan mustahil bagi Allah. Nombor 1, bulatkan jawapan yang betul. Apakah lawan sifat wajib bagi Allah? Kau nama ta'ala. Okey ni. Okay, awak buat dulu. Nanti kita bincang. Alina dah siap. Dah, dah siap. Bagus. Apakah okay. Lawan sifat wajib lagi? Sami'in. Nombor 1. Siapa nak jawab nombor 1 ni? Apa? Saya Mak Lima.
Okey, sila baca soalan dan sebutkan jawapan. Dekat dalam bahasa Arab apa? Kawan wajib bagi Allah kaunuhu ta'ala hayyan. Ya. Jawapannya ba. Ba. Kaunuhu ta'ala mayitan. Ya, betul. Pandai. Pandai. Semua orang jawab ba? Ya, ba. Ya, bagus. Ya, okay, yang kedua. Siapa? Saifah Islam. Cepat. Nombor dua. Segaru-garu. Mohon izinkan saya itu tanda. Pergi, pergi. Saifah Islam boleh tak? Mohon maaf, nak yang nombor dua. Siapa tu? Sebut nama. Mana mana baca nombor 2 Arifah. Arifah. Okey Arifah, nombor 2 Arifah. Kerana ta'ala sami'an artinya keadaan Allah Ta'ala yang mendengar. Ya yeah, betul. Mendengar. Ya yeah, betul. Okey, semua orang jawab ba nombor 2? Ya. Ha. Okey. Boleh maklimat laju kan nombor 3? Boleh. Saifah Islam ada masalah ke? Kenapa tu? Bagaimana? Ada sakit. Okey, siapa tu? Sebut nama. Okey, Hasanatun. Okey, silakan. Bagaimana keadaan Allah yang bersifat bersifat hidup? Ha? Tahu. Yeah. Hidup. Dan Dan ya betul dan, Allah hidup kekal selamanya. Pandai. Kalau mumtaz ni insyaAllah. Okay, nombor 4 next. Siapa? Laila, boleh Laila nombor 4 Laila? Eh Maimah, saya nak. Okay Laila, Laila nak Laila. Bagi Laila. Baru jumpa Laila minggu ketiga. Ada tak Laila? Ada. Tepat pengertian Kuluhu Ta'ala Basiran. Ya. Yeah. Maimah nombor 5 saya nak. Ya yeah, sabar ya. Bagi Laila sebut dulu jawapannya. Basiran maksudnya? Maimah di mana belajar lagi Maimah? So waktu tu kan dia tak ada. Okey, tapi Laila tahu tak jawapan ni apa nombor 4? Tak, Laila. Tak. Okey, kawan-kawan sebutkan jawapan nombor 4 apa dia? Allah Ta'ala yang Maha. Ya, basiran maksudnya keadaan Allah Ta'ala melihat. Tapi Laila nombor 4 ba ya. Ba. Basiran ni maksudnya ba. Allah Maha melihat. Maimah. Saya nak Maimah nombor 5. Okey, silakan nombor 5. Salihul. Nombor 5. Alif. Baca dulu soalannya. Kaunuhu ta'ala. Kaunuhu ta'ala. Wajib bagi Allah. Ya betul. Alif jawapannya. Kaunuhu ta'ala. Okey, semua dah siap? Buku surat 7? Dah. Oh, dah siap. Okay. Boleh mu'alimah padam slide? Boleh. Okay dah? Semua dah dapat? Dah. Okay, buat yang bawah tu pula. Tulis. Bawah tulis pun dah sudah maklimah. Dah siap dah. Masya Allah. Tulis erti bagi sifat mustahil berikut. Okay. Abakam. Apa erti abakam? Boleh boleh. Okay apa dia erti abakam? Mustahil Allah bersifat apa? Abakam. Macamnya. Bisu. Akma. Bekam. Buta. Pandai. Kalau tak tahu, tengok dekat muka surat 6. Pekak. Mustahil Allah bersifat pekak, ya. Yeah. Ok,
Okey, semua orang dah siap muka surat yang ke lapan. Dah. Laila, siap dah Laila? Siap. Dah siap Laila. Dah. Okey, boleh ke Mu'alimah padam slide muka surat 8? Boleh. Boleh. Okey, kita pergi muka surat yang ke 9. La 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 la. Nyatakan tiga kesan mempercayai sifat wajib. Jangan ambil orang lah. Dari semalam lagi. Lima. Buku surat 9 ni kebat eh. Okey. Ini Mak Lima boleh tolong awak. Awak pun boleh juga tolong diri awak. Okey, nyatakan tiga kesan mempercayai sifat wajib bagi Allah SWT hayyan. Okey, apa kesan kalau kita percaya Allah itu maha hidup? Apa yang kita dapat? Keyakinan. Menambah keimanan. Ya, betul. Ayat yang sedap sikit, Mak Lima tambah ayat sedap sikit boleh? Apa? Iman semakin bertambah. Ha, sama je lah. Macam hari itu tu eh. Okay, baik lah. Iman semakin bertambah. Ataupun boleh juga iman semakin kukuh. Boleh bahasa Arab ni tak boleh kan. Okey, iman semakin tambah boleh, semakin kukuh boleh, semakin kuat boleh. Widat. Semakin meningkat boleh. Semua boleh. Okey, lagi apa kesan kita dapat kalau kita mendapat pahala. Mendapat pahala boleh. Kita boleh. Mendapat pahala boleh juga boleh. Okay, kalau terpadam, sorry tau laptop Mak Lima ni tiba-tiba pula dia nak update. Time-time macam ni dah dia nak update pula. Okay, Mak Lima tulis juga jawapan Mak Lima boleh. Kalau kamu nak tengok boleh, kamu nak tulis jawapan kamu sendiri pun boleh. Okay, sabar menghadapi ujian. Pandai menghadapi ujian Allah. Macam sekarang ni lah kan, kita semua ditimpa ujian apa kelas? Pandemik COVID-19. Jadi kita sebagai hamba Allah kena bersabar. InsyaAllah ada hikmah dia. Okay, seterusnya kita akan sentiasa mengingati apa agak-agaknya? Mengingati apa? Allah. Mengingati Allah boleh. Kita akan sentiasa mengingati mati. Ya, mati. Betul. Ya, besar ya kalau kita sentiasa ingat mati ni, mesti kita takut nak buat salah. Betul tak? Nak buat jahat takut. Kita akan, kita rasa Allah tengok. Allah tu tahu. Jadi kita takut. Ya Allah, aku akan mati nanti kalau buat jahat. Apa nasib aku nanti? Kita akan sentiasa berfikir kan. Okay, semua dah siap saling? Nombor satu ni? Dah. Nombor satu dah. Sudah. Okay, boleh pergi ke yang seterusnya. Tulis tiga kesan yang percayai sifat wajib Allah. Okay. Sama je kot. Sama je kan? Ni Sami'an. Okay. Sama juga tapi kita tukar sikit. Yang pertama kita akan sentiasa kita tahu Allah melihat. Sami'an mendengar kan? Jadi kita tahu Allah itu mampu mendengar, mesti kita akan rasa apa? Takut kepada Allah. Ya betul, kita takut kepada Allah. Yang kedua, bila kita tahu Allah itu maha mendengar, kita akan meningkatkan keimanan. Ya boleh, keimanan boleh sebab sama ke atas, kita tukar sikit. Meningkatkan ketakwaan. Ketakwaan. Keimanan lah, nak tulis. Boleh.
meningkatkan ketakwaan pada Allah. Seterusnya, kita akan bersikap apa tu? Ada. Haikal Hamdani tak ada ya? Haikal Hamdani ni confirm tak ada ya? Tak ada pun dia tak ada. Dua orang lah tak ada. Ada lima. Ha? Ada lima. Ada. Kenapa awak tak bercakap? Tengok tadi cakap. Mana hai? Oh tu dia Haikal Hamdani. Nampak dah. Kiranya Fatih seorang je lah tak ada kelas awak ni ya? Fatih ni memang dah pindah kot. Atau kau okey, boleh Mak Alimah ada ke bawah ni. Okey, jelas boleh. Mempercayai sifat wajib bagi Allah Ta'ala Basiran. Okey, kita tahu Allah itu Maha Melihat. Apa kesan dia? Mak Alimah, nak yang tengok yang atas sekali tu boleh tak? Tadi saya telah. Awak buat dulu yang nombor dua ni. Lagi Mak Alimah. Dah siap nanti Mak Alimah aku simpan. Boleh? Salin dulu ya. Boleh tak? Boleh. Bila kita tahu Allah itu Maha Melihat, kesan yang kita akan dapat, kita akan berlumba-lumba apa? Tak tahu. Untuk mendapat pahala. Ya, betul. Boleh nak tulis macam tu? Boleh je. Berlumba-lumba melakukan kebaikan. Samalah. Berlumba-lumba untuk mendapatkan pahala. Boleh juga nak tulis berlumba-lumba mendapat pahala. Berlumba-lumba melakukan kebaikan. Benda yang sama betul tak? Cuma ayat je yang lain. Berlumba-lumba untuk jaga kebersihan. Okey, kebersihan tu termasuk dalam kebaikan ke kelas? Masuk kan? Ha, jadi kalau kebersihan je kita fokus kepada bersih je. Kalau sebut kebaikan ni semua benda baik kita akan buat. Atau benda-benda yang kecil. Seterusnya kita sama juga macam ke atas. Bila kita tahu Allah itu Maha Melihat, kita akan takut kepada Allah. Buta. Kita takut kepada Allah. Apa buta apa? Tiba ah Mak Iskandar. Dah. Sama je kan? Belum. Dah Mak Lima. Okay, yang last kali tuliskan dua kesan mempercayai Allah Ta'ala mutakalliman. Okay, Allah itu Maha berkata-kata. Sama juga awak boleh je tulis kat bawah ni. Iman semakin kukuh. Tu boleh juga tulis. Dapat bercakap petah. Ya, boleh-boleh. Tulis je awak rasa logik dan logik. Boleh je tulis. Kita akan reda dengan ketentuan Allah. Boleh? Dah. Mana Mak Lima